5 juta telah pun disediakan oleh Kerajaan Negeri Perak bagi program Sayangi Rumahku ini, yang di mana kita split pada dua bahagian, iaitu yang pertama untuk membantu rumah sama ada 3 bilik ataupun 2 bilik ikut keperluan, dan dalam masa sama kita juga memberikan bantuan untuk repair ataupun memperbaiki rumah maksimum sebanyak RM15,000 satu rumah.